segmen tindakan iklim bersama kita untuk pertemuan kita di hari Jumaat ini seperti yang kita janjikan kita bersama dengan tetamu yang kita jemput ke studio yang mulia tuan Ahmad Zaimadin bin Pen Datuk Laila Raja Major General Besara Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi ketua pejabat perubahan iklim negara Brunei Darussalam bersama kita di pagi ini Assalamualaikum tuan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah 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 selamat berpuasa kami ucapkan dan Masa. selamat datang ke Rampai Pagi bersama kita ini dalam segmen Tindakan iklim membicarakan mengenai dengan perubahan iklim. Mm -hmm. Jadi Muamar untuk permulaan kita, bagaimana kalau kita ini tanyakan soalan kita ini? Mm -hmm. Baik terlebih dahulu ya kita akan menyentuh mengenai dengan tindakan iklim tersebut. Mm -hmm. Memang bagi kita ini perkara ini bagi yang kurang mengetahui lah ya saya sendiri juga ya, belum begitu mengetahui sebetulnya sebelum ini uh, Baru-baru ini ya, yeah. mm. bawa kita ini bertanya ni, macam mudah saja perubahan iklim ini. Biasalah hujan panas dan juga sebagainya kalau bulan-bulan semakian ini hangat memang banyak kebakaran sebagainya. Tapi sebenarnya ianya satu perkara ...sekara yang amat penting untuk kita ini sama-sama fikirkan. Jadi, secara ringkas Tuan, berikan gambaran yang jelas kepada perubahan iklim tersebut. Okay, InsyaAllah. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Uh, terlebih dahulu, bagi pihak Pejabat Perubahan Iklim, uh, saya ingin mengucapkan terima kasih juga... ...atas undangan dan memberi kesempatan untuk membagi pencerahan... Lah ...sama kesedaran kepada pihak orang awam mengenai perubahan iklim ini. Uh, perubahan iklim ini pun secara ringkasnya kalau kan di na, kalau di explain ia macam mana benda perubahan corak cuaca tapi dalam jangka masa yang lebih panjang mm -hmm. um, dalam bahasa inggerisnya long term changes in weather patterns um, ataupun disebabkan oleh pelepasan gas rumah hijau mm -hmm. so kalau ditanya selalu oleh orangnya apa kan gas rumah mm -hmm. hijau ini so kalau diambilkan dari uh, explanation orang putihnya greenhouse kan yeah. dipakainya untuk menanam buah-buahan atau sayur-sayuran yeah. panaskan tu biasanya mm -hmm. so fenomena pelepasan gas rumah hijau ini pun kiranya ia berfungsi sebagai macam selimut ataupun perangkap bagi atas bumi. Jadinya menyebabkan naiknya juga suhu udara atau yang putih global warming. Ia juga turut menyebabkan hujan yang lebih lebat, cuaca yang tidak menentu, kenaikan paras laut dan sebagainya. Biasanya orang bertanya climate change ini pasal tanam pokok kah? Ya, Saya selalu tanya itu berapa sudah bah uh, pokok ditanam. Sebenarnya bukan pasal tanam pokok saja. Uh, pokok itu Alhamdulillah membantu juga untuk uh, menyerap semula gas-gas mm -hmm. uh, yang ada di atmosfera itu. Mm -hmm. uh, tapi itu kira salah satu tindakan yang kami ambil untuk mengurangkan impak-impak perubahan iklim ini. Mm -hmm. uh, tapi pelepasan gas rumah hijau ini pun kalau dapat saya kongsikanlah, uh, sebahagian besarnya adalah disebabkan oleh kegiatan ataupun aktiviti kita ini mm -hmm. setiap hari. Uh, Misal menggunakan tenaga yang berlebihan, atau kadang-kadang membazir makanan. Mm -hmm. uh, baru juga beberapa hari lalu, uh, Hotel Radisson ada mengeluarkan dalam Instagram mereka. Uh, Bufet mereka membazir 47 kilogram. Wah. Yeah. Banyak tu dalam satu minggu. So, itu pun sisa-sisa uh, makanan ini, municipal waste, boleh juga uh, contribute lah diorang, mm -hmm. ha, dengan mm dengan pelepasan gas rumah hijau. Dan kita ini pun, negara-negara uh, salam, Alhamdulillah, Uh, kita ni uh, memang juga bergantung kepada sektor minyak dan gas. So mm -hmm. tapi sektor minyak dan gas satu lah yang melepaskan gas gas rumah hijau ni. Uh, oleh sebab itu kami di pejabat perubahan iklim ni um memang juga bekerja juga dengan Yang Berhormat yang menteri kami, agensi-agensi kerajaan, sektor swasta um untuk mengurangkan pelepasan gas rumah hijau ni lah atau pelepasan mm -hmm. karbon ke atmosfera um kami juga menggunakan uh, seperti mana yang sudah dilaporkan juga penggunaan tenaga tenaga yang boleh diperbaharui mm -hmm. uh, penggunaan tenaga yang lebih efisien supaya memang boleh mengurangkanlah pelepasan gas rumah hijau ke atmosfera kita ni tu mm -hmm. um kalau dapat juga saya saya uh, mengusikan tahun lepas Brunei melepaskan 14 juta tan karbon dioksida equivalent mm -hmm. uh, kalau akan bagi contohnya 1 juta tan dan Uh, misalnya tak, kalau kita bayangkan botol soft drink hmm. yang 1.5 liter atau. So kalau satu juta tan itu is equivalent to 250 ribu botol itu. Yeah. So dikalikan lagi dengan 14 juta 14 kali. Ya tah, setiap tahun tu berani keluarkan pelepasan gas rumah hijau. Ah, hmm. Jadi itulah antara gambaran keadaan perubahan iklim di secara global dan juga di negara Brunei Darussalam. Telah pun kita ni ketahui juga sebentar tadi apa maksudnya perubahan iklim ini. Maksudnya perubahan jangka panjang. Kadang-kadang kita ni ada dengar sekejap sekejap ini hujan dia kemarin panas dia cuaca hmm. keadaan cuacanya yang oh, climate change tu climate change tak. namun <laughs> ramai yang mungkin tidak mengetahui apa sebenarnya perbezaan cuaca dan juga climate change ataupun perubahan iklim ini. Hmm. Jadi untuk kita ni mengurangkan salah fahaman ataupun hmm. mengelakkan salah fahaman ini jadi mungkin tuan boleh memberikan penjelasan lagi. Okey, boleh juga. Ada ataupun memang jual kira confusionnya tu ah. Anak saya sendiri itu pun selalu, kalau lepas sekolah PI nya apa panas banyak. Saya tahu kenapa oh climate change climate change ya berdasarkan. Um tapi kalau dibandingkan cuaca dengan iklim anak, cuaca adalah fenomena harian ataupun dalam jangka masa yang pendek sahaja. Ya. Yeah. Um so dia ataupun melibatkan suhu, hawa, angin, uh, kira kelembapan udara mm -hmm. tapi dalam skala kecil sahaja. Sekalau so, misalnya dalam satu kawasan atau daerah macam hujan mm -hmm. di daerah Brunei dan Muara. Tapi kalau iklim ini, ia adalah berkaitan dengan corak cuaca jangka panjang dan dalam skala yang luas seperti mana yang saya explain tadi lah yeah. seperti negara, rata, rantau ataupun benua. Contohnya kalau negara kita ni ni iklimnya adalah iklim khatulistiwa mm -hmm. or, or equatorial climate. Yeah. Tapi cuaca kita ni you know kita ni berkelembapan udara tinggi dan cuaca panas sepanjang tahun. Yeah. Satu lah pembandingannya iklim dan cuaca ni. Mm -hmm. yeah. Baik uh, tuan Apakah dia antara faktor utama yang menyumbang kepada perubahan iklim ini? Dan bagaimana aktiviti manusia itu memainkan peranan dalam hal ini? Tadi dikongsikan tadi mengenai dengan makanan. Hmm. ya, Rupanya makanan <coughs> ini pun boleh menyumbang kepada perubahan iklim hmm. tersebut. Bagaimana, Tuan? Boleh. Uh, Kalau berdasarkan laporan uh, Intergovernmental Panel on Climate Change, lah IPCC, ataupun panel antara kerajaan tentang perubahan iklim, uh, 98% puncak Pemanasan global ini adalah dari pelepasan um, gas rumah hijau akibat pembakaran uh, bahan fosil. Mm -hmm. So, fossil fuels burning yang digunakan untuk penjanaan tenaga mm -hmm. yang kita dipakai untuk uh, aircon di rumah, lampu, Ngam uh, ngamjari ini hari air sedunia. Jadi, kita harus juga mengambil kesempatan mengingati mm -hmm. jangan membuanglah tu. Ha. Mm -hmm. um, sama ia juga bah, hasil pembakaran bahan fosil ini pun digunakan untuk uh, minyak minyak kereta, mm -hmm. uh, membuat barang-barang seperti baju. So memang setiap kegiatan manusia ini melalui pembakaran bahan uh, fosil menambah kepada pelepasan gas rumah hijau. Mm -hmm. uh, tapi contoh-contoh gas rumah hijau ini pun ada juga uh, a few lah dah, lain juga daripada gas-gas yang cakap untuk menambah jerebu ni. Mm -hmm. So gas-gas rumah hijau adalah seperti karbon dioksida, karbon dioksida, metana, nitrous oksida mm -hmm. dan juga karbon monoksida. Mm -hmm. So gas-gas inilah yang kira jadi selimut di atas bumi kita ni anak. Yeah. Mm -hmm. um, Tambahan juga peningkatan pesat dalam pembangunan ekonomi kita ni. Membina bangunan, infrastruktur, prasarana ni pun menggunakan material-material yang biasanya menggunakan bahan fosil yang ini juga. Oleh sebab itu, ia juga menambahlah peningkatan fosil fuel, peningkatan pelepasan gas ini. Maksudnya, mm -hmm. Apa? Pasal dalam pembangunan infrastruktur ini, ada juga menabang pokok. Yeah. so pokok ini seperti yang saya cakap tadi, ia boleh menyerap gas-gas ini. Ujungnya kita ini dapat menyerap sebaik sebelum ini. Jadinya pembangunan kegiatan manusia adalah kira faktor-faktor utama yang menambahkan kepada pelepasan gas rumah hijau yang mengakibatkan perubahan iklim. Ya, mm. ada juga yang uh, mempunyai salah tanggapan atau mungkin salah fahaman mengenai dengan perbezaan climate change perubahan iklim dengan global warming pemanasan mm. uh, global. Jadi mungkin mm. dapat diterangkan dengan lebih lanjut uh, antara ialah perbezaannya. Sebenarnya memang ada ada kaitan hmm. secara direct, tetapi mungkin dapat diketahui dengan lebih lanjut mengenai dengan apa yang dimaksudkan dengan global warming pemanasan global dan change climate change. Okay. So pemanasan global itu adalah salah satu impak yeah. daripada perubahan iklim. Yeah. So sebabnya sebab naiknya suhu udara itu memang juga global warming happens, tapi ia juga naik paras air, ia juga menyebabkan tanah susur. Ia juga menyebabkan kebakaran di hutan-hutan kita ni. Uh, baru juga beberapa hari lalu kami dari jabatan Perdana Menteri mengadakan majlis di Sungai Liang, kampung mm -hmm. Sungai Liang. Uh, dari bandar kan belakang itu nampak tu di sering jalan mm -hmm. yeah. dari pasir putih ditutung ke lumut uh, makin lagi bertambahkan uh, kebakaranannya. Yeah. Itu salah satu daripada impak-impak perubahan iklim di mana pemanasan global pun termasuk juga. beberapa uh, so, tahun lalu negara kita ini pun sebagai salah sebuah negara atau parti lah di bawah United Nations Framework Convention on Climate Change meratifikasikan juga uh, Paris Agreement mm -hmm. di mana ada sasaran untuk mengurangkan uh, kenaikan suhu udara ke 1.5 darjah mm -hmm. Celsius atau dengan lebih baik 2 2 darjah Celsius. So, minta maaf, 2 darjah Celsius dahulu atau lebih baik 1.5 darjah Celsius mm -hmm. sahaja supaya mengurangkan impak-impak pemanasan global kenaikan suhu air, uh, paras air, kekurangan hujan lebat ini sajalah. Ya, jadi seterusnya Baik, tuan ya? mungkin boleh diketahui mengenai dengan ya kesan perubahan iklim dan juga kenapa kita ini sebagai warga negara Brunei Darussalam ini kita ini perlu mengambil berat tentang uh, isu dan juga impak perubahan iklim ini tuan? Okay. Kalau diikutkan, uh, Brunei Darussalam punya pelepasan gas rumah hijau dah pelang banyak hmm. ha, dibandingkan dengan negara-negara jiran ataupun negara-negara lain. Uh, ikutkan pelepasan kita ni hanya 0.02% mm -hmm. uh, daripada pelepasan gas di dunia ni. Soalnya yeah. ikutkan, kan, dah dong terasa tu daripada Brunei punya pelepasan, tapi nyak Brunei masih juga exposed to the impacts of climate change ane. Mm -hmm. Beberapa tahun lalu ada kajian yang dibuatkan oleh uh, salah satu institut pengajian tinggi di Bandar Darussalam memberitahu bahawa uh, dalam jangka masa 50 tahun ke 100 tahun Uh, paras aing di Brunei akan naik terutamanya dari kampung aing sampai ke sektor-sektor uh, strategik seperti bangunan-bangunan kerajaan dan juga lapangan terbang um, kalau diikutkan nah uh, and i lilah uh, kampung air, kampung aing jadi kampung dalam aing terpulang dah mm -hmm. oleh sebab isu perubahan iklim ni walaupun pelepasan gas kita ni kurang yeah. walaupun kita ni pun masih kena, mm -hmm. so mengakibatkan kesusahan kepada orang-orang Brunei lah kalau kita hmm. nak buat apa, -apa. Ini, ini sebenarnya impak daripada negara-negara uh, lain juga ya. Uh, kerana, hmm. kerana kita ni tinggal jua dalam satu bumi. Hmm. <laughs> Jadi memang ada kaitannya dan uh, mungkin mungkin uh, kanak-kanak kalau kita ni uh, bila tanyakan macam mana ni untuk mengurangkan uh, apa ini, pelepasan kes -kes, uh, eh, ni pelepasan gas-gas berbahaya ni. eh, senang saja tumbuhkan lagi banyak kan ah. uh, hutan dan <laughs> lah, <laughs> sebagainya. Mungkin atu sajalah tapi ah. sebenarnya banyak impak ataupun banyak faktor yang perlu untuk kita ni kaji dan juga kita ni uh, lihat uh, macam mana untuk mengurangkannya perbezaan 1 degree Celsius itu pun amat ketara ya hmm, atau ya, untuk ketani uh, kalau hari ini nya eh nya Uh, sajuknya tapi sudah uh, hari seterusnya panas hmm. walhal perbezaannya cuma 1 degree celsius saja hmm. dan juga kalau dulu memanglah kita ni nak pakai ikon pun di kereta nak mengapa oh. <laughs> tapi sekarang ni terpaksa disebabkan oleh uh, haba yang cukup berbeza kalau dilihat juga Baru-Baru ini ya kalau dilihat minggu ini saja tuan ya hmm. memang ada terasa walaupun ada mendung tapi terasa oh, pahamnya semas. jadi untuk seterusnya apakah antara tindakan kerajaan dalam menangani isu perubahan iklim ini tuan? Ah hmm. uh, lurus tu, tuan ah uh, satu darjah Celsius satu pun boleh menyebabkan uh, perubahan atau impak perubahan iklim ini yang mendadak lah yeah. dilakukan. Mingguan ini pun kalau saya tidak salah suhu maksima di beberapa uh, area di Brunei ini sampai 36 darjah Celsius. Macam dulu benar tu anda bayar bacon, okey dalam kereta. Bukan jendela saja. Ha, Ini turun jendela pun panas cuma sih. Yeah. Eh, Tersebut tu pun kami sebagai kira agensi kerajaan, bekerja juga dengan agensi-agensi lain. Um, pada tahun 2020, ada kami melancarkan dasar kebangsaan perubahan iklim. Dengan hmm. Salam lah. Dan di bawah dasar itu ada 10 strategi utama yang kalau insya-Allah kami boleh uh, melaksanakan segalanya boleh menurang, mengurangkan pelepasan gas rumah hijau negara dari jangka 20% hingga 50% dalam jangka masa 2030 hingga 20, 20, 2035. Mm -hmm. Um strategi-strategi tersebut uh, termasuk jelah mengurangkan pelepasan gas rumah hijau daripada industri-industri um, kita ni oil dan gas petrokimia juga menambahkan juga kita ni punya pokok-pokok di benayan mm -hmm. eh dengan sasaran menambah uh, atau menanam 500 ribu pokok sebelum tahun 2035, oh. uh, menaikkan juga uh, penggunaan tenaga yang diperbaharui melalui solar, uh -huh. uh, penjimatan penggunaan tenaga, uh, pengurusan sisa-sisa dan juga isu-isu uh, seperti strategi-strategi seperti meningkatkan uh, meninggikan kedaya tahanan negara kita ini kepada impak-impak perubahan iklim. Uh, dan untuk menjayakan strategi-strategi tersebut, um, peluang macam ini baguslah ni Boleh meningkatkan uh -huh kesedaran dan pemberigaan kepada sektor-sektor awam supaya mereka tahu apa yang mereka boleh buat juga dalam menangani isu perubahan iklim ini. Ya, alhamdulillah. Mm -hmm. Jadi telah pun kita ketahui mengenai dengan uh, antara yang telah pun diungkapkan oleh pihak kerajaan uh, bagaimana cara untuk menang menangani perubahan iklim ini. Kita diketahui ketahui juga mm -hmm. ia memberikan impak kepada banyak benda. Mm -hmm. uh, bukan sahaja dari segi kehidupan ketani dalam uh, dari segi comfort ketani ataupun mm -hmm. keselesaan ketani dalam kehidupan seharian tetapi juga dari segi ternakan tena uh, Betul. betul perubahan ekonomi Betul. dan sebagainya dan ha. juga yeah. ya, ini dan juga uh, audit telah pun disediakan boleh oh, oleh uh, narasumber kita ini telah pun dijelaskan tadi yang mengenai dengan tindakan iklim kebangsaan. Jadi mungkin dapat hmm. kita saksikan di kancah TV Auda sekarang ini ya, telah pun dikongsikan oleh tuan tadi 10 strategi utama dasar perubahan iklim negara Brunei Darussalam ya, yaitu hmm. 20 pengurangan pelepasan gas rumah hijau dan juga 30 menjelang 2035. Hmm. Jadi rasanya pada ketika ini tuan mungkin dapat sama-sama ya perlunya juga uh, rakyat dan penduduk negara Brunei Darussalam untuk sama-sama hmm. membantu uh, pihak berkenaan untuk sama-sama membuat tindakan iklim kebangsaan berkenaan hmm. ya. Ya dan seterusnya tuan uh, dari segi orang ramai uh, Ketani sebagai individu Ketani tahu juga di negara Brunei Darussalam ni Ketani menekankan whole of nation approach di mana hmm. setiap individu hmm. tu memainkan peranan untuk Ketani hmm. mencapai sasaran yang Ketani inginkan terutamanya juga untuk awasan Brunei Darussalam uh, yang 2000 bagi tahun 2035. Jadi seterusnya tuan, apakah yang boleh dilakukan oleh orang ramai hmm. dalam kehidupan seharian mereka untuk membantu mengurangkan impak perubahan iklim? Okay. Oh, setiap individu memang boleh memainkan peranan masing-masinglah dalam mengurangkan kesan dan risiko perubahan iklim ini, dan seterusnya menjadi lebih bertanggungjawab juga dalam memainkan peranan seperti menjaga alam sekitar kita ni mm -hmm. tu. Selaras juga dengan usaha-usaha sedemikian adalah juga untuk mengamalkan cara hidup yang lebih mesra alam atau lebih lestari lah jadi orang yang more sustainable. So, uh, for example kita ni boleh menggunakan elektrik secara lebih berhemah. Uh, amanah ini pun kita ni boleh mulakan di rumah ataupun kalau kita ni di pejabat-pejabat sekiranya yang ada orang boleh tutup lampu. Kalau di rumah, matikan lampu, peralatan segala, waktu indah menggunakannya dan juga menggunakan peralatan-peralatan um, elektrik, elektrik yang lebih cekap tenaga ataupun hmm. energy efficient. Um, dua tahun lalu pun Jabatan Tenaga ada juga melancarkan kan standards and labelling order hmm. di mana kalau kita ni pergi ke kedai-kedai elektronik peralatan peralatan elektrik ataupun ada sudah labelnya kita yeah. mana yang lebih cekap. Hmm. So sebagai pengguna kita ni pun perlu juga bertanggungjawab untuk membeli peralatan-peralatan elektrik yang lebih cekap ni. Um masa ni pun kalau boleh kita ni mengurangkan jelah jejak karbon kita ni. Ah yeah. saya Uh, kalau car ownership di Brunei ini Atau pemilikan kereta Adalah salah satu yang tertinggi mm -hmm. Setiap seorang di Brunei Kalau dari segi purata Memiliki tiga buah kereta mm -hmm. Kalau as a whole lah, uh, Kalau diikutkan Kalau kita di jalan raya pun Kadang-kadang seorangnya itu Dalam kereta itu Kadang-kadang yeah. bagus saja uh, Mengamalkan sikap carpooling for example untuk yeah. mengurangkan pelepasan gas rumah hijau dan mm. juga kalau di rumah-rumah masa ini Alhamdulillah lampu solar pun Betul. kurang jual harganya lah masih mm. juga ada yang mahal-mahal lah -mahal. tetapi Alhamdulillah kurang jual kalau boleh gunakan juga kalau malam-malam mm. -malam, dia jual rumah itu Betul. Uh, so <laughs> boleh jual uh, tapi yang kedua yang saya jual mau lah kongsikan uh, adalah pengurangan sisa so kita ni uh, we want to reduce our waste uh, waste consumption uh, waste mm. management juga melalui konsep 3R, pengurangan, mm -hmm. guna semula dan kitar semula ataupun dalam bahasa Inggeris, reduce, reuse and recycle. Mm -hmm. uh, gaya hidup 3R ini pun adalah usaha untuk mengurangkan jumlah sisa buangan yang perlu dilupuskan di tapak pelupusan negara ini. Di mana pada masa yang sama, akan menyumbang jua kepada pengurangan jumlah pengeluaran sampah per kapita iaitu mm -hmm. 1.4 kilogram uh, Uh, per person per day tu. Ha? So insyaallah kami punya sasaran adalah untuk mengurangkan kepada satu kilogram uh, untuk setiap individu di Brunei dek setiap sehari. So kalau dapatlah ini pun uh, mengambil berkat bulan Ramadan kita di sebagai warga Islam dinasihatkan supaya anda membazir. Mm -hmm. So bagus juga untuk mengingati uh, dalam tindakan iklim ini jangan membazir dan lebih berhemah serta bertanggungjawab dalam penggunaan tenaga dan cara-cara mm -hmm. hidup kita ni. Betul, alhamdulillah ya adalah uh, pun jelas dikongsikan uh, bersama dengan narasumber kita pada hari ini ya uh, mengenai dengan pengenalan tindakan uh, maaf pengenalan perubahan iklim sebetulnya uh, bersama dengan narasumber itu yang mulia uh, tuan Ahmad al bin pe Datuk Lela Raja Mejar Jeneral bersara Datuk Perkat Seri Haji Awang Halbi Ketua Pejabat Perubahan Iklim Negara Brunei Darussalam. Satu topik pembukaan kita ni yang cukup menarik uh, di mana keadaan cuaca dan juga iklim ini tidak nah sama, mm -hmm. tapi ada hubung kaitnya ya, dan juga jangan kita ni mikirkan, eh, kita ni di negara Brunei ada selang banyak bah kok atau tapi oh. tindakan itu perlu juga daripada diri kita ni sendiri sini juga kerana bukan hanya setakat kita ni tapi juga negara-negara lain pun ada kaitan yang jiran-jiran kita ni, ya, mm. khususnya bila mereka jerebu, bila ada kebakaran dan sebagainya ada impaknya kepada kita ni. Jadi dari sana ada sedikit. Uh, apa rasanya bukti uh, di mana perlunya untuk kita ini sama-sama membendung perkara-perkara berkenaan. Mm -hmm. Dan telah dikongsikan juga antara amalan yang dapat ketani cuba terapkan dalam kehidupan seharian ketani untuk ketani sama-sama menanai tanggungjawab ketani sebagai rakyat dan penduduk negara Brunei Darussalam sama-sama mengurangkan impak uh, perubahan iklim ini dan juga sebagai orang global citizen. Mm -hmm. Kita juga ketahui negara Brunei Darussalam um, bekerjasama dengan negara-negara lain uh, bagi mengurangkan impak perubahan iklim ini. InsyaAllah Tuan ketani akan bersuara lagi kita ni sudah berada di penghujung sesi wawancara kita ni dan selamat puasa kami ucapkan assalamualaikum. Waalaikumsalam terima kasih.